1. Capung. Lachewings. 4. Belalang sembah. 5. Laba-laba. 6. Kumbang tanah. 7. Kumbang tentara. 8. Kupu-kupu. 9. Lebah madu. 10. Kepik pembajak. 11. Ladybug. 12. Belalang. 13. Jangkrik. Empat belas. Kalajengking. 15. Kecoa. 16. Kumbang tanduk. 17. Kunang-kunang. 18. Kutu. 19. Laron. 20. Lipan. 21. Luing. 22. Ngengat. 23. Nyamuk.
Orong-orong. Rayap. Semut hitam. 27. Semut api. 28. Semut rang-rang. 29. Tarantula. 30. Tungau. 31. Undur-undur. 32. Wereng. 33. Walang sangit. 34. Lumbang koksi. 35. Tawon air.